Dija Prabu shot. Ya kita mar lihat. Datang dengan silang. Lular. Lular. Kita sama lular. Kira. Ayo, kau sudah selesai. Mah. Kutana lagi. Jilele, jilele. Kurine, kurine. Jilele. Kurine, kurine lah. Masile, masile. Doa, doa, doa. Kulit, kulit, kandung mana? Kandung mana? Sirai lagi. Ipuru rara. Betul tak sih guys? Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul tak?
Apa yang operasi? Apa yang responsif? Kalau ini bangsa ini untuk keterbatasan. Akan kita boleh ramai.